Siap. Ayo nih tengok.
Dr. Martin, Yes. kita dah boleh start dah. Okay. Okay, saya start dulu ya. Boleh, boleh. Selamat malam. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala alihi wasabi ajmain. Melati kuntum tumbuh melata, saya merba di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya pembuka sembah bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang pada para hadirin dan hadirat sekalian yang berusaha Tuan Haji Muhammad Fairuz Abdul Majid merangkap Pengetua Inapan Siswa Petro ISDI Universiti Utara Malaysia. Barisan Penolong Pengetua, Barisan Jawatankuasa Pembangunan Siswa Inasis Petro ISDI, AJK Pelaksanaan Program serta hadirin sekalian. Tujuan kita berhimpun secara alam maya pada malam ini adalah untuk mendengar ceramah program yang bertajuk Bisnes Alam Maya Aku Datang yang akan disampaikan oleh teknologis Dr. Mativanan Jaganathan. Beliau merupakan seorang pensyarah keusahawanan daripada Universiti Utara Malaysia. Apa khabar Doktor? Sihat? Sihat. Thank you. Apa khabar? Sihat. Tahukah anda, Dr. Martin merupakan PhD dalam bidang Doctor of Philosophy Management ICT Universiti Utara Malaysia. Malah, beliau juga mengajar beberapa bidang keusahawanan di pelbagai peringkat seperti perdagangan elektronik, pengenalan kepada usahawanan, Perancis Pengurusan Perniagaan dan lain-lain lagi. Beliau juga aktif dalam penyelidikan meliputi bidang keusahawanan dan ICT. Wah, bukan biasa-biasa ahli panel jemputan kita pada malam ini. Oleh itu, para penonton diminta untuk menyediakan bahan cacatan untuk mencatat segala ilmu yang akan disampaikan oleh ahli panel jemputan kita. Bagi tidak membuang masa, saya menjemput Dr. Martin untuk memulakan perkongsian. Dipersilakan. Terima kasih, Zakira. Apa khabar semua? Sihat. Sihat dah. Kita dilanda pandemik COVID sekarang dan ramai orang mungkin dalam kampus sekarang, masih dalam kampus dan ada yang duduk di rumah. Saya saya harap semua orang sehat dan terus sehat. Okey. Okey. Tak nampak slide saya kan? Tak, Doktor. Okey, no problem. Beda. Alright. Take your time. Okey. Okey, boleh nampak, Doktor. Okey, sekarang nampak ke? Okay. Nampak. Okay, good. Okay, let me check everything before I start. Okay. Kita tunggu orang ke ataupun kita teruskan saja, saya kira? Boleh start dah, Doktor. Sebab dekat FB Live dah ada para penonton dah. Oh, be live dah. Okay, okay. Nanti share link dengan saya lah. Saya pun boleh layar balik. Alright, sure. Okay, thank you. Okay, baik. Apa khabar semua? Saya rasa semua orang khabar baik dan semua orang mengenali saya. Dan ini bukannya program pertama saya mengenai topik bisnes alam maya ataupun perniagaan atas talian. Okey. Dua-dua pun bolehlah. Okey. Mari saya perkenalkan diri saya. Tadi pun saya kira telah pun perkenalkan diri saya. Okey, saya akan perkenalkan. Okey, saya Mativanan Jaganathan. Pengajar di SBM School of Business Management. Mungkin kita ada penonton daripada luar. Okey, mungkin luar daripada UUM. Kerana sekarang live program ni bukannya bersasar ataupun kita mengharapkan pelajar dalam kampus saja. Kadang-kadang kita dapat pelajar daripada UPM, UKM ataupun even daripada industri. So kita perlu memperkenalkan diri.
Okay, mungkin ada yang kenal, ada yang tak kenal, ada yang ambil target dengan saya, ada yang dapat A, ada yang dapat B plus, ada yang fail. Okay. So hari ini topik adalah bisnes alamiah. So saya rasa semua orang nampak slide saya. Betul tak? Betul kan? Betul-betul saya nampak. Okay, sekarang nampak kan? Nampak. Okay, so mari saya masuk. Okay, kita pun diberikan masa hanya lebih kurang 2 jam. Dengan adanya Q&A, saya akan stop 10:15. Okay, so kalau saya tak stop, okay, mungkin pihak Ulu Setia boleh remind saya. Okay, kadang-kadang kita mengajar tak mengenal masa. Okay, ia akan berjalan begitu lancar dan pantas. Okay. So, bisnes alamiah aku datang. So, dalam bahasa Inggeris kita boleh katakan bisnes alamiah ini adalah digital business. Digital business ini satu perkara yang memang luas. Okay. Kalau kita anggap orang ini adalah champion dalam digital business, there is nobody like that. No one can conquer the internet world. Tidak ada orang yang cukup sempurna dalam bisnes alam maya ini. Setiap syarikat mempunyai taktik-taktik, strategi-strategi tertentu untuk mengenali dan menggunapakai peralatan ataupun kita panggil tools dalam bisnes alam maya ataupun kita panggil digital business. Satu payung yang begitu besar. Dalam digital business ini adalah pecahan-pecahan dia. Adakah kita nak buat perniagaan, business to consumer, business to business ataupun consumer to consumer. Dengan adanya bisnes alam maya ni, banyak consumer to consumer sekarang. Misalnya orang jual dalam Facebook. Okay. Okay. Itu pengenalan tentang bisnes alam maya. Okay. So, webinar saya ni, okay, akan dalam bahasa Inggeris dan juga dalam bahasa Malaysia. Dua-dua bahasa. Okay. Okay kan? Kalau okay, cakap yes saja dalam chat. Okay. Okay. Give me 1 minute to adjust something. Okay. Okay, thank you. So ini mengenali diri saya, okay, lebih detail. Okay, anda boleh melayari laman web saya untuk mengenali lebih lanjut. Ini adalah laman web saya. Anda boleh melayari jika nak tahu ataupun nak mengenali. Okay. Dan ini adalah beberapa training yang saya kendalikan untuk pelajar, staff dan juga kepada usahawan. Okay. Okay. Sebelum saya start, saya terpaksa ataupun dimohon, okay, oleh boleh katakan guru saya lah, sifu saya, perlu mengenalkan, perlu perkenalkan juga pencapaian. Itu penting. So ini adalah salah satu pencapaian. Okay, 2 kali saya menjadi pemenang anugerah laman web. Saya sebenarnya web designer. Okay, fokuskan website development. Okay, pada masa yang sama fokuskan tentang digital maya. Okay, kebetulan saya adalah pensyarah e-commerce. Okay. Mungkin ada yang telah pun ambil subjek e-commerce dengan saya. Okay. Okay, sebelum kita pergi ke bisnes alam maya, mari kita lihat apakah maksud ini. Okay. Ignoring online marketing ataupun digital business is like opening a business but not telling anyone. Itulah ungkapan yang saya boleh ringkaskan ataupun ungkapan yang saya boleh terbitkan di sini. Ignoring online marketing is like opening a business
okay, but not telling anyone. Maksudnya di sini Anda membuka perniagaan tetapi tidak mentransformasikan perniagaan Anda ke dalam alam maya, seumpama buka perniagaan tapi tidak memberitahu kepada ataupun tidak mempromosikan kepada orang lain ataupun kepada pelanggan ataupun bakal pelanggan. Sebab itu online marketing ini adalah satu perkara yang penting. Mungkin Anda ada soalan. Saya kalau saya jual nasi lemak, bagaimana saya nak buat online marketing? Boleh juga. Online marketing ini selalunya kita anggap, oh, perlu ada satu website, perlu ada Shopee account, perlu ada FB. Tidak perlu kadang-kadang. Kadang-kadang Anda perasan tak? Sekarang ramai orang pergi ke cloud kitchen ataupun dapur awan kalau nak directly translate. Okay, misalnya makcik yang jual nasi lemak, okay, ataupun seorang individu yang jual tepi jalan saja ataupun ada satu kedai dia jual. Satu kedai lah. Satu kedai kecil di Citra ataupun di Alastar, dia nak jual. Mungkin dia boleh gunakan online marketing. Tidak sepatutnya gunakan Facebook. Boleh gunakan Foodpanda, GrabFood. Itu adalah cara dia transformasikan perniagaan dia. So, tidak ada satu peralatan yang lengkap untuk satu perniagaan. Terpulang kepada individu itu. Okay? Bagaimana kita nak menggunakannya. Itu maksudnya online marketing. Jangan ignore. Okay? Jangan ignore. Kalau ignore, jadilah macam semut tepi itu. Ataupun ulatlah. Okay. Ini. You can sell, I selalu dalam apa-apa webinar saya mesti ada dua quote ini. You can sell anything if you can tell anything. Maksudnya di sini, Anda perlu ada satu kemahiran. Satu kemahiran memberikan papan cerita ataupun penceritaan tentang produk Anda. Dalam bahasa Inggeris, terminologinya adalah storyteller. Good storytellers are good marketers. Okay, good storytellers. Sebab itu, kalau Anda melihat online business, mereka cara tulis, cara mereka merangka ayat-ayat dalam internet, tak kira lah Facebook ataupun dalam Shopee ataupun dalam mana-mana platform, penceritaan itu penting. Okay, itu. So kita tidak boleh abaikan. Okay. So, lupakan pasal peralatan. Apa saya nak guna untuk online ni? Lupakan. Pertama adalah Anda perlu faham falsafah. Okay? Learn the game before you play. Jangan tak belajar game, lepas tu terus nak main. Tak boleh. Tapi tidak semestinya Anda belajar bertahun-tahun tapi tak implement juga. Tak boleh juga. Okay? Kadang-kadang kita belajar sedikit, kita implement. Dalam implementation ataupun execution tu, dalam praktis tu, kita akan belajar benda-benda baru. Tapi kalau tak buat, langsung tidak akan belajar ataupun langsung tidak akan dapat hasil daripada benda yang kita nak buat. Itu penting. Okay? Okay. Beda, give me 1 minute. Okay, ada juga chat-chat, okay. Okay. So, kita beralih kepada slide seterusnya. Okay. So, anda boleh tanya soalan. Okay, saya difahamkan. Sekretariat akan mengumpulkan soalan dari Facebook. Okay, anda boleh masukkan soalan-soalan anda dalam Facebook. Okay, sesiapa yang ada dalam platform Google Meet boleh terus tanya. Okay, selepas habisnya sesi ini. Maksudnya lebih kurang 10 suku saya akan stop. Okay, so masa itu boleh tanya soalan. Okay. Okey, ini adalah satu persoalan yang memang akan
lalu ataupun akan terlintas dalam pikiran anda. This is very common thing that definitely will cross in your mind. Okay? Apa itu bisnes alamaya? Selalu orang cakap bisnes alamaya ni. Digital business, digital business. Apa benda ni? Yang saya tahu adalah main Facebook, lepas tu main TikTok yang terkini lah. Main TikTok, lepas tu tengok YouTube. Yang tu pun saya bukan tengok semua benda. Saya hanya tengok Korea, drama Korea saja. Tapi Dr. Madi ini cakap pasal bisnes alam maya, apa benda ni? Tapi kawan saya buat. Saya tak ada produk. Tak ada service. Apa saya nak jual? Jangan risau. Okay? Kita perlu buang mitos-mitos ini. Kalau nak buat perniagaan, kita perlu ada satu barang. Tidak semestinya. Okay? Kalau saya nak buat perniagaan, saya mesti ada satu service. Tidak semestinya. Tak ada produk, tak ada service pun, masih anda boleh buat perniagaan dalam alam maya. Di ujung, okay? Di ujung webinar ini, saya akan memberikan beberapa tips tanpa produk, tanpa servis. Yang paling penting adalah your time, your valuable time. Sebagai pelajar, anda ada valuable time. Kadang-kadang saya tanya pelajar, adakah anda sibuk? Saya sibuk, sir. Assignment, tugasan. Saya sibuk dengan tugasan. Lepas tu soalan seterusnya adalah, bila anda diberikan assignment? Bulan lepas, sir. Sir, kenapa bulan lepas hari ini sibuk? Saya baru start last week. Of course lah sibuk. Okay? So, yang paling penting adalah masa anda. That is a big investment. Okay? So, apa tu bisnes alam maya? Okay. Mungkin ada persoalan ini. Adakah orang lain menjana duit semasa saya melayari internet? Okay, saya melayari internet, adakah orang lain menjana duit? Betul. Masa anda melayari internet, ada orang dapat keuntungan. Okay, dalam internet. Kadang-kadang anda terfikir juga, ish, orang ini menjadi kaya tapi tak pergi kerja mana pun. Duduk rumah buka komputer saja. Bagaimana dia ni buat menjana kekayaan? Lepas tu, kita tengok kereta dia, ush, kereta dia dahsyat. Okay. Yang tu pun saya akan beritahu. Saya akan inform dalam kelas ini. Okay. Ada orang. Okay. Tak jual produk. Tapi boleh masih boleh menjana kekayaan. Okay. Bagaimana saya tumpang menjana kekayaan ini? Okay. Bagaimana saya tumpang menjana kekayaan? Ada orang. Dia tumpang menjana kekayaan. Yang tu pun saya akan jawab. Tapi hari-hari anda tengok platform-platform tersebut. Tapi anda boleh tumpang menjana kekayaan. Jika ya, bagaimana caranya? Anda boleh. Adakah orang lain menjana duit semasa saya melari internet? Betul, ada orang. Bagaimana mereka menjana kekayaan? Bagaimana saya tumpang? So, jika anda boleh jawab soalan-soalan ini, anda boleh menjalankan perniagaan dalam alam maya. Okay? Okey, ini satu lagi persoalan. Selalunya orang akan jawab, "Sir, saya ni tak ada produk, sir. Macam mana ni? Saya nak jual apa ni, sir? Tak ada idea apa pun. Ayah saya pun bukan usahawan. Mak saya pun bukan usahawan." Okey. Saya daripada keluarga ataupun ibu bapa yang makan gaji ataupun kita pergi buat perniagaan kecil-kecilan saja. Okey. Tak apa. Tak ada produk, no problem. Okay, masih boleh buat. Kalau ada produk, boleh buat juga. Kalau tak ada produk pun, boleh buat online business. Okay. Tapi usaha tu. Okay. So, sebelum itu, anda perlu tahu apa tu digital business. Okay, yang tu penting. Okay, penting untuk kita lebih memahami apa tu digital business. Ingat filosofi ini ya. Learn before you play, learn the rules before you play a game. Okay, learn the rules before you play a game. It's very important. Okay. Jika anda rasa macam tidak ada motivasi untuk belajar sesuatu ataupun belajar benda-benda baru, buat dua benda ni. Mesti motivasi anda akan meningkat. Okay. Two things will change your mindset. Two things
definitely change your mindset. Saya selalu sebut dalam kelas saya ataupun dalam training saya. Okay, two things will change your mindset. First is people you meet. Second is books you read. People you meet and books you read. These two things definitely will change your mindset. Okay, kalau anda berjumpa dengan kawan-kawan yang buat digital business, okay, mereka akan mempengaruhi anda. People you meet ataupun orang yang berpengalaman. Okay, ataupun orang yang boleh menasihatkan anda. Kedua pula ialah books you read. Kalau anda selalu baca novel-novel ni, mungkin mindset anda lebih kepada alam-alam yang fantasi. Kalau anda baca tentang buku-buku tentang digital business, tentang benda-benda yang boleh menjadikan anda ataupun boleh memberi satu alat tuju baru. Okay, satu alat tuju baru dari segi perniagaan. Misalnya buku Rich Dad Poor Dad. Okay, buku tu tentang financial management. Buku tu memberikan satu kesan terhadap seorang individu. So two things. Okay, benda ni penting. Okay. So apa tu perniagaan alam maya? Okay, perniagaan alam maya ataupun business. Okay, kita gunakan ungkapan BISNES, business. Okay, yang tu secretariat. Okay, Amira. I think Amira or siapa yang bagi tajuk tu. Okay. Okay, digital business apa tu? Digital business use technology to create a new value in business model. Apa tu new value in business model? Misalnya dulu ada orang jual barang dalam kedai. So setiap individu, customer perlu pergi ke kedai untuk membeli barang. Misalnya Food Panda, kita tengok. Kalau orang yang menjalankan restoran, dia terpaksa tunggu customer. Okay, customer datang, so dia akan ambil order, lepas tu memberikan ataupun melayan customer tu dengan makanan-makanan yang disediakan. Tetapi dengan adanya teknologi, ia memberikan satu value baru in business model. Apa yang berlaku? Dulu orang pergi ke restoran, tapi sekarang dengan adanya teknologi, restoran datang ke rumah. Hello, okay, Food Panda saja. Kita order menggunakan apps dan Food Panda, okay, rider Food Panda akan hantar makanan. Itulah dikatakan value in the business model. So, kalau anda nak rasa value in the business model, so anda gunalah aplikasi-aplikasi ini. Bukan Food Panda saja, kita ada Mau Tapau, GrabFood dan lain-lain lagi. Okay, sekarang bukan saja membeli makanan, sekarang ada juga pengantaran barang. Okay, syarikat-syarikat ini ataupun kedai-kedai ini boleh hantar barang. Hantar barang kedai runcit. Okay, Food Panda ada servis tu. Okay, tak silap saya lah. Okay, customer experiences and the internal capability that support its corporate operation. Okay, cooperation. Maksudnya di sini, seseorang individu tak kira lah small, large, medium size of company, mereka perlu ada internal capabilities, maksudnya kemampuan untuk okay, mentransformasikan perniagaan mereka ke arah digital. Perlu ada. Okay. Kedua pula ialah the term include both digitally only brand and traditional players that are transforming their business with digital technologies. Maksudnya syarikat-syarikat yang memainkan ataupun menjalankan perniagaan dalam internet, mereka fikir juga. Okay, mengarah ke online business. So sekarang fikir, mungkin anda fikir, ayah saya adalah seorang usahawan, dia jual, dia ada kedai hardware. Okay, adakah saya boleh buat digital business? Boleh. Produk adalah daripada ayah anda, okay, daripada kedai, tapi anda ubah operasi perniagaan itu ke arah digital. Anda buat satu platform dari mana pun, apa Facebook ke, Shopee ke, mana-mana pun, tapi produk datang daripada kedai ayah anda. Very simple process. Okay, start small, it will grow. If not grow ataupun tidak mengalami pertumbuhan, anda fikir cara lain untuk make it grow and grow and grow. Okay, the more growth better. Inilah
terpaksalah menunjukkan ini untuk anda mengenali apa yang berlaku dalam dunia internet ni. Once upon a time, pre-internet service. Maksudnya sebelum tahun 1995 ataupun 90-an. Masa tu tidak ada internet tapi bukannya internet macam sekarang. Okey? Internet ini digunakan dalam industri saja untuk berkomunikasi. Kalau kita tengok tentang sejarah, melihat sejarah. Itu pre-internet. Human to human. Okey? Ataupun di sini tengok fixed and mobile telephony. SMS. Ini pun tahun 90-an lah. Okey? Tahun 90-an. Hanya SMS saja. Okey. Lepas tu datanglah Internet of Content. WWW. 1995. Datanglah email, information, entertainment. Adalah keluar sikit. Okey. Lepas tu Internet of Service. Web 2.0. Yang tu zaman-zaman wujudlah Amazon.com, Blogspot and macam-macam lagi. So masa itulah banyak syarikat masuk dalam alam maya untuk mempromosikan barang-barang mereka. Lepas tu tahun 2010 ataupun dekat-dekat dengan 2010 wujudlah Internet of People. People control the internet. Dulu hanya service provider control internet. Okay. Tapi sekarang internet controlled by the people. Anda menggunakan social media. Andalah yang mencipta create content. Facebook.com, adakah Mark Zuckerberg yang create content? Tidak. Tidak pernah. Yang buat content adalah kita. Kita upload video, upload gambar, upload teks, macam-macam. Tengoklah YouTube. Okey, itu internet of people. Tapi sekarang tahun 2021 machine to machine. Okey, apa tu machine to machine? Very simple. Anda mesti mengalami. Contohnya, very simple example. Okay, machine learning. Sekarang machine learning, itulah dipanggil machine to machine. Contohnya, anda simpan satu nombor, jumpa kawan baru, anda jumpa kawan tu, lepas tu, what is your number? So, you pun simpan nombor itu. Simpan saja, nombor itu automatic akan connect dengan WhatsApp. Okey, dia akan wujudlah satu butang kita boleh berkomunikasi dalam tu. So data anda, mesin itu telah baca. So mesin itu akan anggap anda adalah kawan kepada si pemberi nombor itu. So seterusnya apa akan berlaku? Dalam satu ataupun dua hari ataupun dalam beberapa jam, anda buka Facebook, anda akan dapat recommendation, friend recommendation, nama dia akan keluar. Untuk addkan dia sebagai friend. Betul kan? Betul kan? Betul. Okey, mungkin anda terfikir sekarang. Okey. Ini yang dianggap sebagai machine. Okey, machine. Apabila kita simpan. Okey, kita simpan. Nombor dia akan baca. Ataupun very simple example. Okey. Satu platform anda gunakan, tapi benda yang anda cari itu akan jumpa dalam platform satu lagi. Misalnya anda cari barang dalam Shopee. Printer ataupun apa-apalah barang yang anda nak cari. Lepas tu anda pergi ke Facebook. Dan barang yang anda cari itu akan muncul dalam Facebook. Itu disebabkan oleh machine to machine. Identification and tracking. Monitoring. Okay? Ini kita panggil semantic. Okay, semantic web. Okay, semantically structured and share data. Tapi adalah isu-isu privacy. Okay, so anda berada dalam zaman yang ini. Machine control everything. So sebagai manusia yang mencipta mesin-mesin itu, kita perlu menggunakan secara optimum mesin-mesin itu untuk bisnes maya. Okey, mari kita tengok. Saya ada beberapa data nak tunjukkan di sini untuk memberi keyakinan. Ada orang tak yakin. Saya nak buat online bisnes ni tak berapa sure lah. Betul kan ni saya boleh dapat untung? Okey, mari saya tunjukkan beberapa data. Okey. Ini. Apa yang berlaku dalam perniagaan? Gambaran tentang bisnes alam maya. Okey. Anda tengok. Di dunia ini, 7.85 bilion. Mungkin sekarang kurang kot lepas COVID. Okay. Million
orang mati, okay, 100,000 lah orang mati kerana COVID, mungkin kurang sikit, tapi tak kuranglah sangat, okay, kita masih ada manusia, okay. Dan daripada itu, 5.27 bilion orang gunakan mobile phone. Daripada orang yang menggunakan mobile phone ni, 4.72 bilion orang adalah pengguna internet. Mereka adalah your customer. They are your customers. 4.72 billion. Your target market is there. Total target market. Okay? Tengoklah di sini. Daripada internet user ni, ramai orang gunakan social media. Social media ni bukan Facebook saja, Instagram, Facebook, YouTube pun social media juga. Tapi dia lebih kepada content media. Okay? Lebih kepada video contents. Okay? Ini secara spesifik saya telah tunjukkan. Social media ini 4.33 billion. Dan satu hari orang menggunakan 2 hours 22 minutes. Ini adalah anggaran. Tapi untuk makluman anda, orang Malaysia adalah antara paling aktif dalam social media. Okay, di Asia. Okay, di Asia antara paling aktif. Okay. Tak buka satu hari Facebook, TikTok ni, oh tak boleh tidur. Okay, seumpama vitamin. Tak nampak macam tak ada cahaya, tak ada tenaga dah. Seumpama social media ni menjadi vitamin. Okay? Tapi sebenarnya itu adalah internet addiction. Okay, tak apa. Kita lupakan bab-bab internet addiction, vitamin for everyday, forget it. Okay, we focus on business ala maya saja. Okay? How to make it happen. Okay? Ini dalam global lah, bukan di Malaysia. Yang paling banyak digunakan, favorite lah, okay? Favorite. Tidak semestinya ni. Tapi China di-exclude-kan lah. Dalam konteks ini tak ada China. China ni tak guna WhatsApp. China gunakan WeChat. Facebook tak guna. Mereka guna apa? Saya rasa Weibo. If I'm not mistaken. Okay? Mereka tak gunakan Google. Mereka gunakan Baidu. Okay. Dan juga lain-lain ni. Okay. TikTok is very famous now in Malaysia. Mereka gunakan influencing contents. Okay? Ataupun kita panggil influence marketing. TikTok ini lebih kepada influence marketing. Nanti saya akan ceritakan sedikit. Okay? So, anda perlu fokuskan ini. Tapi di Malaysia ni paling banyak adalah Facebook, Instagram, WhatsApp. WhatsApp pun bukan WhatsApp biasa, WhatsApp business. Okay? Dan LinkedIn. LinkedIn ini saya nak tegaskan di sini tapi saya tak maulah fokus LinkedIn ni. Okay? Saya adalah salah satu trainer. Last week saya buat satu webinar mengenai LinkedIn ni. LinkedIn ini bagus juga. Okay? Tak apa, forget about that. We focus on business alamaya. Leon. Okay? Facebook ni advertising audience overview. Potential audience that Facebook report can be reached using adverts on Facebook. Jika anda gunakan pengiklanan dalam Facebook, anda ada pelanggan yang sedia ada dalam online platform. 2.21 billion people in dalam dunia lah. Tapi selalunya dalam Facebook marketing ini, kita tidak akan fokus semua orang ni. Kita hanya fokus di Malaysia ataupun di Alaska saja. Kata dalam Facebook ini, kita boleh fokuskan kita punya marketing. Okay? Niche market. Okay. Instagram pun sama. Saya perlu memberikan penekanan tentang kegunaan dan juga apakah implikasi ataupun apakah kesan jika anda guna platform-platform tersebut. Facebook dengan Instagram ini adalah interrelated. Okay? Interrelated. Anda perasan tak WhatsApp pun telah pun dimiliki oleh Facebook. Instagram pun sama. Okay? Dimiliki oleh semua. Macam YouTube ni dimiliki oleh Google. Okay, syarikat yang sama saja. Okay, mereka dipanggil ataupun diibaratkan shark of the digital. Digital shark. Saya tak masukkan slide itu dalam dalam slide hari ini. Okay. Okay. YouTube. Oh, ini
satu hari satu video mesti buka. Okay, 2.29 billion potential audience that Google report can be reached using AdWords on YouTube. Okay, pasal YouTube adalah milik Google. Okay, milik Google. Okay. WhatsApp. Sekarang kita ada WhatsApp business. Jika anda nak buat perniagaan, pastikan anda gunakan WhatsApp business. Jangan gunakan WhatsApp biasa. WhatsApp business ini, fungsi dia lebih bagus daripada WhatsApp biasa. Kerana anda boleh nampak insight, anda boleh buat setting, boleh buat, you know, dapatkan customer detail dan lain-lain lagi. Okay, itu WhatsApp business. Kadang-kadang ada orang kata, oh WhatsApp ini ada privacy issue. Lepas tu ada orang pergi ke satu lagi platform yang di apa dicipta oleh Tesla. Apa nama dia? Aku lupa dah. Signal. Okay, Signal. Okay, nama platform itu adalah Signal. Ramai orang beralih daripada WhatsApp. Tidak semestinya. Okay. Sekarang kalau anda lihat WhatsApp ini, selalu keluar satu benda. End-to-end encryption. Maksudnya apa? Mereka nak menunjukkan WhatsApp adalah fully encrypted message. Encrypt ni bab besar ni. Okay, itu security punya. Tak apa, kita lupakan tu. Okay. Dan kita boleh tengoklah. Okay, di sini. Data ni. TikTok. TikTok ni semakin berkembang. Sekarang ramai orang buat TikTok. Okay, pada dulu TikTok ni memang disalahgunakan. Tapi sekarang TikTok ni telah pun digunakan dalam perniagaan untuk buat influence marketing. Okay, influence marketing. Okay. Ini e-commerce. E-commerce activity secara keseluruhannya, search online for a product or service to buy. Dulu kalau kita nak beli apa-apa pun, kita akan cari kedai. Pergi kedai, satu kedai, satu kedai, lagi satu kedai, kita cari. Tapi sekarang, kita tidak cari di tepi jalan. Kita cari di tepi komputer. Okay? Kita pergi ke Google, kita cari saja barang itu dan dapat gambaran barang itu dan harga barang itu. Lepas tu pergi ke kedai, Uncle, kenapa harga ni RM10? Saya tengok dalam online RM8 saja. Kenapa Uncle jual macam ini? Pergi tawar-menawar harga macam tu. Kadang-kadang harga secara fizikal di kedai lebih tinggi daripada online. Kerana kosnya boleh diturunkan ataupun boleh dikurangkan. Okay? Itu. Okay. So yang ni pun saya akan fokus e-commerce. Kadang-kadang kan kita tidak pandai dalam Facebook. Kita boleh gunakan platform-platform yang sedia ada. Percuma saja. Macam Shopee, Lazada, Carousel and so on. Okay? So inilah. Okay. Kita tengok ni. Kekuatan bisnes alamiah. Okay, ini adalah salah satu kekuatan bisnes alamiah. Sekejap ya. Okay, give me one minute. Okay. Okay. Ini tengok. Okay. Nampak tak lagi dah? Screen? Nampak, doktor. Okay, thank you. Okay. Okay. So, yang ini e-commerce. Akhirnya. Okay. Transform your small business into a sales powerhouse. Maksudnya, kadang-kadang perniagaan itu adalah hanya kecil saja. Mungkin buat perniagaan dari rumah saja. Tapi sales dia memang tinggi sales dia. Okay? Itu. Itu kekuatan bisnes alamiah. Okay? Anda tidak perlu berjumpa dengan pelanggan anda. Anda buat alamiah saja. Orang order, lepas tu anda boleh jual barang itu. Okay, saya tengok ya. Okay. Ini adalah tujuan kita nak jual barang dalam
alamiah. Pertama ialah, okay, ini kita mesti boleh buat. Improve customer service. Ini selalunya lah. Okay, kita pergi online, kita akan buat improvisation of the customer service. Lepas tu increase brand awareness. Tengoklah, sekarang ramai orang kan, kalau dia nak increase brand awareness, dia buat live, lepas tu dia buat TikTok, lepas tu dia buat video. Sekarang video adalah benda yang paling penting. Nak buat perniagaan, video content adalah paling penting. Perlu buat video. Jangan segan, jangan malu. Perlu ada video. Okay? Sebab itu saya pun ada satu YouTube channel. Saya ada banyak content dalam YouTube channel saya. Nanti saya akan tunjuk. Okay? Lead generation. Lead generation ni sebelum Nazil tu lead generation. Kita ini satu bab yang besar lah lead generation ni. Okay. Lepas tu kalau kita buat dalam online ini, kita inform customer. Lepas tu sales generation. Kita lead generation, lepas tu pergi ke sales generation. Jangan terus jual barang dalam internet. Nanti orang tengok, alamak, hari-hari iklan, tak boleh tahan lah dengan ni. Especially dalam Facebook ni. Kadang-kadang kita ignore. Okay, kita ignore iklan-iklan tersebut. Okay. So, sales generation ni penting. Okay, kita nak buat sales dalam perniagaan tu. Lepas tu, paling penting adalah generating traffic. Bagaimana kita nak generate traffic dalam Facebook? Contohlah. Okay, kalau kita nak generate traffic, kita perlu kongsikan okay, iklan kita dalam page-page lain. Ataupun kita perlu menarik perhatian orang untuk like page kita. Ataupun kita join grup-grup tertentu untuk iklankan barang kita. Kadang-kadang kan ada grup yang mempunyai 200K ataupun 100,000 orang, 500,000 orang. So kita boleh promote barang dalam grup-grup itu. So ke barang kalian, orang melihat produk anda adalah tinggi apabila ramai orang dalam grup itu. Tidak semestinya anda jual barang anda daripada grup anda saja. Anda boleh promote di grup-grup lain juga. Dia ada banyak strategi sebenarnya. Kita perlu kreatif. Okay? Lepas tu kita boleh direct customer engagement. Kerana mereka akan komen. Okay, mereka akan komen. Contohnya, kalau kita lihat kan, okay, saya boleh tunjuk. Okay, beberapa contoh lah. Okay. Okay. Okey, boleh nampak dah skrin saya? Boleh, doktor. Okay, thank you. Kita pergi Facebook, kita tengoklah di sini. Okey. Kita pergi ya, macam mana customer engagement berlaku, contohlah. Okey, kita pergi ke Nestle. Okay, Nestle adalah satu syarikat yang begitu besar. Okay, dan mempunyai sales yang begitu strong, begitu kuat, tapi masih lagi menggunakan Facebook sebagai satu platform ataupun salah satu platform untuk mengukuhkan hubungan mereka dengan pelanggan. Okay. Okay, Nestle, ice cream Malaysia. Okay, ya. Okay, dengan Nestle Malaysia. Kan satu contoh ya. Okay. Kita pergi Nestle Ice Cream Malaysia. Simmer berapa ribu ya? Tengok almost 1 million people follow the Nestle Ice Cream Malaysia. Sorry. Salah seorang adalah saya. Saya pun dah like dah. Okay, Nestle Ice Cream ni. Okay, anda tengok bagaimana mereka ni. I chill in at comfort of your home. You can now order your favorite Nestle ice cream through our home delivery service.
tengok. Mereka hantar terus ke rumah anda. Okey. Lepas tu, ha, tengok. Saya order, ha, mereka jual juga dalam Shopee. Kata nationwide boleh delivery tapi dapat message untuk cancel order. Okey, ha, ada orang marah. Lepas tu, Nestle ni, ha, ini customer engagement. Hi there, maaf Shopee tak cover area Puan. Alternatively, Puan mungkin boleh check e-food Panda, Panda Mart, cover area Puan. Klik je link dekat post ini. Ha, contoh. Tengok bagaimana mereka engage. So, ini boleh meningkatkan keyakinan terhadap Nestle. Okay, walaupun pada mulanya ada masalah. So, ini adalah salah satu mereka engage. So, kalau anda buat bisnes maya ni, anda perlu ada inisiatif-inisiatif macam ni. Okay, saya ada banyak contoh lagi. Okay. Okay, kita tengok satu lagi. Okay. Beda, nanti tengok ya. Okey. So, boleh nampak skrin kan Amira? So, inilah tujuan bisnes ala maya. Okay. Generating traffic, direct customer engagement, sales generation. So, sebagai seorang pelajar ataupun seorang individu yang ingin menceburi bisnes ala maya, anda akan buat perkara-perkara ini dalam online. Okay. Anda tidak boleh terlepas daripada benda ini. Sales generation, increase brand awareness, improve customer service. Contohnya Nilofa. Nilofa selalu buat brand awareness dengan produk. Dia akan buat sales dalam online. Contohlah kan. Okay. Generating traffic. Lepas tu customer engagement dan lain-lain lagi. Okay. So, ini adalah teknik-teknik dalam alam bisnes maya. Okay. Mungkin ya, inilah saya nak ceritakan sedikit. Anda tidak perlu jual produk, anda tidak perlu jual servis. Anda boleh buat beberapa perkara. Misalnya affiliate marketing. Affiliate marketing adalah anda tidak jual produk ataupun anda tidak menjual apa-apa barang. Affiliate marketing adalah salah satu teknik. Misalnya anda akan affiliate dengan satu syarikat. Okay, dan anda akan menjadi tolong macam kongsikan link tersebut, dan apabila orang membeli barang menggunakan link yang anda hantar, anda akan dapat komisen. Bukan dropship lah. Dropship adalah anda cari pelanggan dan orang lain akan hantar barang. Itu dropship. Affiliate ni lain. Anda hanya tolong promosikan saja dalam link. Dan anda akan dapat duit. Contohlah macam ini. Okey. Nanti saya akan. Okey. Misalnya macam ini. Jika anda pergi ke satu website, anda carilah affiliate marketing. Ini pelajar-pelajar yang ada di kampus pun boleh buat. Tak perlu keluar. Duduk dalam bilik. Ataupun rasa tempat itu adalah PKPD ataupun PKP anything. Sekarang lockdown, memang kita boleh keluar. Duduk rumah, ada masa boleh buat benda ni. Tak perlu pergi kerja pun. Tapi akan ambil masa lah. Okay. Contohnya tengok. Affiliate marketing ini anda boleh cari. Cari saja Google. Macam-macam adalah ini. Okay. So, affiliate marketing Malaysia. Contohnya boleh tengok website ini. Ada banyak syarikat yang bagi affiliate marketing. Okay. Contohnya, saya boleh pergi exam saya pernah buat ini.
tapi tidak aktif lah sekarang. Okay, Exabytes. Exabyte ni bagi juga servis affiliate marketing misalnya. Tapi saya melanggan servis mereka. Saya kan web developer, saya membeli hosting. Okay, saya ada hosting dengan domain melalui Exabyte. Okay, saya bukan promote. Okay, saya hanya tunjuk contoh saja. Sini ada Exabyte affiliate marketing. Mana ni? Okay. Ada di sini. Dia kena daftar baru keluar affiliate. Tak nampak. Okay. Ataupun kita boleh. Ini. Exabyte adalah referral program. Okay, ini. Refer a friend and get rewards. Okay, every time a friend become a part of Exabyte, we will reward you with under 50 to 350. This apply to every referral that you bring to Exabyte. Maksudnya, anda create link itu dikongsikan kepada satu orang, orang itu melanggan Exabyte, membeli produk daripada mereka, anda akan dapat commission. So, misalnya anda share VPS and server solution. Okay. Lepas tu anda ambil link tu, pergilah promote di Facebook ataupun di YouTube, mana-mana. Tiba-tiba orang tengok, orang membeli dengan cara you iklankan. Maksudnya anda menjadi unhired ataupun anda tidak dipilih oleh Exabyte ataupun tidak direkrut oleh Exabyte, tapi anda menjadi agent mereka untuk jual. Nah, itulah referral. Anda boleh dapat share hosting solution, web hosting, WordPress hosting ni semua ni kan, anda akan dapat under 50. Contohlah, ini adalah satu cara, tidak perlu jual barang, tidak perlu jual servis, hanya affiliate saja. Ini satu tips saya nak berikan. Saya hari ini tidak dapat mengajar secara teknikal semua benda kerana masa tidak mencukupi. Okay, tapi saya akan tunjuk. Display advertising, ini satu lagi cara kita boleh gunakan. Okay, kadang-kadang kita ada website. Okay, kita boleh tolong iklankan advertisement daripada syarikat lain dalam website kita. So kita boleh menjana duit dengan menggunakan cara itu. Content marketing. Content marketing adalah kadang-kadang kita boleh buat content, video content ataupun image content, kita boleh jual. Okay, sekarang content marketing ni banyak kepada YouTube dan lain-lain lagi. Okay, search engine optimizing salah satu tool penting juga. Ini bukan untuk anda menjana duit. Search engine optimization adalah salah satu teknik untuk meningkatkan jualan. Misalnya, okay, anda pergi ke Google, okay, anda cari satu tempat. Okay, misalnya anda nak pergi ke Changlun. Okay, misalnya anda menjemput ayah, ibu bapa anda ke Changlun dan cari rumah tumpangan ataupun kita panggil chalet ataupun anything lah. Okay, kita tengok lah. Changlun. Tengok apa yang keluar. Dia keluar Agoda macam tu. Okay, kita tengok. Dalam bahasa kasar lah orang panggil rumah tumpangan kan. Rumah sewa, okay, rumah tumpangan ataupun homestay kita panggil. Okay, dalam bahasa Malaysia rumah tumpangan kot. Okay, homestay. Tengok. Kawan ini menggunakan Google Ad, Search Engine Optimization. Dia bayar. Okay, Google Ad. Yang ini adalah Google Ad, nanti saya tunjukkan. So, dia punya akan keluar dulu kerana dia bayar duit. Okay, setiap kali kita klik ini, so kawan ini akan bayar duit kepada Google. Saya rasa setiap klik ini berapa sen dia kena bayar. Kalau saya klik ini ya, ada, inilah, My Acacia, Homestay. Lepas tu, so orang yang melihat ni, dia tak ada masa nak cari scroll. So apa yang dia buat, dia tengoklah, oh ada atas ni, baguslah. Apalah saya pilih inilah. Contoh. Ini salah satu cara. Tapi kalau sekarang orang gunakan booking.com dan lain-lain lagi. Okay. Itu adalah search engine optimization. Okay. Sekarang orang gunakan juga mobile marketing. Salah satu cara. TikTok ini mobile marketing sebenarnya. Banyak mobile.
Okey, salah satu cara sajalah. Yang paling famous adalah social media marketing, menggunakan Facebook, Instagram, WhatsApp. WhatsApp ni lebih kepada messenger system. Okey. Lepas tu influencer marketing. Influencer marketing adalah TikTok. Tengok orang menggunakan TikTok ni buat video, lepas tu dia like, dia menjadikan ramai orang follow dia, so dia jadi influencer dan dia buat banyak iklan. Saya tak berapa follow TikTok, tapi saya mengenali TikTok ni secara mendalam untuk kelas-kelas. Okey. Dan email marketing. Email marketing salah satu cara orang buat email marketing. Kalau anda pergi ke Gmail misalnya, Gmail saya kan. Okey. So, saya dapat banyak iklan. Okey. Misalnya saya dapat YouTube creators hari ini. Saya punya channel. Okey, dapat. So, kadang-kadang kan ada juga promotion tab. Tengok. Anda boleh jual barang melalui iklan dalam email ni. Okey, iklan berbayar okay, kepada Google, ataupun anda boleh gunakan email, ambil email address dan anda hantar terus kepada orang tertentu untuk menarik perhatian apa yang anda jual. Contohnya yang ini. Ini adalah satu syarikat yang mengeluarkan ataupun menyediakan perkhidmatan content marketing. So, mereka hantar kepada saya. Digital marketer. Okay. So, kalau saya suka, saya boleh pergilah di sini. Mereka iklan kepada saya. Ini cara orang iklankan. Kita tutuplah tu. Okay. Itu yang dianggap sebagai email marketing. So, ini adalah teknik-teknik yang paling popular digunakan untuk bisnes maya. Tidak perlu pun anda jual produk. Tidak perlu pun anda jual ada servis. Yang paling penting adalah tacit knowledge. Ilmu yang anda ada dan masa yang anda ada. Ilmu, kombinasi ilmu dan masa adalah satu kombinasi yang baik. Terbaik. Anda boleh buat banyak dalam bisnes maya. Itu yang dianggap sebagai perkara penting lah. Okay. Okay, mari kita tengok secara terperinci lah. Okay. Strategi media sosial. Okay, sekarang yang paling famous adalah strategi media sosial. Okay, kita tengok ni. Saya ambil beberapa slide ni ataupun gambar aja ni daripada slide MDEC. Okay, nanti saya ceritakan tentang MDEC. Apakah kegunaan MDEC? Malaysia Digital Economic Corporation. Okay. Okay. Dalam Facebook ini, setiap hari ya, mereka tambah ciri-ciri baru dalam Facebook. Okay. Tapi saya akan tunjukkan dua ciri yang penting lah dalam Facebook secara praktikal. Okay. So, kaedah terbaik pengiklanan di Facebook adalah produk, prospek, tawaran promosi, masa. Okey. Kadang-kadang ramai orang gunakan iklan berbayar. Anda perasan tak dalam Facebook ini ada tempat you akan dapat sponsored. Sponsored maksudnya bukan Facebook sponsor kepada syarikat tu. Sponsored maksudnya syarikat iklan ataupun syarikat yang menjual barang itu ataupun individu yang menjual barang itu bayar iklan Facebook. Okay, iklan Facebook ni banyak complicated juga. Okay, tapi very simple, straightforward. Okay, dan usahawan perlu menetapkan budget dan pengiklanan dan pemasaran dalam tu. Okay. Ya tu teman-teman. Tapi buat permulaan anda tidak perlu bayar apa-apa. Jangan belanjakan duit dalam Facebook. Buat Facebook iklan biasa dulu. Kongsikan di tempat-tempat ataupun di page-page yang tertentu untuk dapat sales ataupun reach ataupun engagement daripada bakal pelanggan kita. Okay. Ini. Objektif iklan kita adalah bukan setakat jual saja. Kadang-kadang kita buat ataupun kita buat satu video untuk terangkan kepentingan ataupun kelebihan barang kita. Itu bukan untuk jual. Itu adalah untuk meningkatkan kesedaran. Kedua ialah mereka akan bertimbangkan bagus juga barang ini tu. Misalnya macam tu. Kadang-kadang kan first time kita tengok barang itu
especially barang yang kita tak pernah guna, orang takkan beli. Mereka akan rasa ragu-ragu. Okay? Lepas tu barulah kita perlu tukar orang yang melihat tu. Okay? Ini magnet sales kita panggil. Okay? So, penukaran conventional. Maksudnya, menggalakkan pengunjung itu bertindak segera. Membuat keputusan membeli barang itu. Sebab itu dalam iklan tu, anda perasan tak cara dia orang tulis tu? Oh, hari ini adalah last. Ini adalah barangan terkini. Anda membeli barang ini, anda akan mendapat satu lagi tawaran. Pengurangan harga dalam pembelian kedua. Pengurangan harga sebanyak RM10. Itu adalah cara-cara mereka menarik perhatian. Yang itu kita panggil copywriting. Okay, copywriting. Okay. Perkara utama dalam Facebook adalah yang ini. Pertama ialah find and choose a product or service. Dan anda perlu ada satu business page. Okay. Kalau anda rasa tak sama buat business page, saya nak jual macam tu juga dalam Facebook, boleh juga. Ada satu cara. Tak perlu business page, terus jual saja barang. Boleh. Saya tunjukkan nanti. Okay. Lepas business page, kita akan create post. Lepas tu kita akan minta ataupun mohon ataupun kita share untuk orang like page kita, like and share. Okay, ini kita bayar, boost post dengan bayaran-bayaran tertentu. Okay, misalnya macam ni. Ini. Kita akan minta orang bayar ni. Okay, kita dalam Facebook lah. Okay. Lepas tu monitor conversion rate. Kita monitor berapa orang telah pun engage, reach. Dia ada business insight ataupun Facebook insight dalam Facebook. Okay, lepas tu follow up. Itu penting. Okay. Inilah orang buat dalam Facebook. Kita boleh tengok Facebook. Eh? Okay, nanti saya tunjukkan sedikit tentang Facebook ini. Okay. Very simple. Pergi ke Facebook. Amira nampak dah slide? Facebook. Nampak? Boleh doktor, boleh. Okay. Google Chrome ini agak susah kalau tak ada dua screen. Okay. Pergi ke Facebook. Nak buat business page ini senang saja. Okay. Dalam Facebook ini ada lima butang utama di sini. Lima butang utama. Yang ini adalah home anda. Okay, lima butang utama. Dan ini adalah search. Okay. Lepas tu atas. Tu saja. Okay. So 5, 4, okay, 9, 10. 10 fungsi atas ini paling penting. Lain-lain tu abaikan sajalah. Yang ini takkan wujud jika anda tak buat ni. Sama je. Benda ni ada ke sini. Okay. Marketplace ada ke sini. Okay. So kita pergi ke sini ya. Contohnya klik pages. Ini adalah pages-pages yang saya control ataupun saya create. Okay, misalnya page ini, saya adalah pengarah, okay, Pusat Pembangunan Kerjaya. So, kami ada. Okay, pelajar-pelajar ni bolehlah like page Pusat Pembangunan Kerjaya juga. Saya ambil peluang lah. Okay, tengok. Yang ni, dalam ini ada banyak info tentang kerjaya anda selepas anda graduan. Okay, selaku pengarah, saya cuba iklankan. Amira, mohon izinkan saya. Okey. Boleh. Okey. Lepas tu anda juga, ini adalah school saya. Okey, School of Business Management. Okey, dan banyak lagi lah. Okey. Ini adalah bekas-bekas pelajar saya. Okey, saya konsul. I think this one 4 years back. Okey. 4 5 years back. Okey. Lepas tu ini watch. Okey. Macam-macam ada dalam ini. Okey. Yang ini adalah nanti saya akan datang. Yang ini pula ialah groups yang saya ada. Okay, kita boleh tengok groups yang saya join lah. Okay, yang paling famous music lah sekarang tengok. Okay. Okay, kita lupakan ni sekejap. Okay, kalau kita nak buat business page ni, kita klik di sini. Create akan keluar macam ini. Kalau anda nak buat post on music boleh buat. Kalau anda nak buat story boleh buat di sini. Room untuk video chat boleh juga. Sekarang kita kan dengan alam maya ni kita boleh buat room. Kalau kita klik ni kita boleh invite.
Okay, kita boleh buat room name, kita boleh buat room dan kita boleh buat live video semua tu. Okay, maksudnya kita buat chat room lah dalam bentuk video tanpa kita abaikan. That is not my concern. Okay, concern adalah page. Okay, di sini anda boleh buat fundraiser. Yang ini tidak inilah fungsi dia untuk fundraising lah tanpa kita abaikan. Marketplace listing adalah sama dengan yang ini. Okay. Event, anda boleh buat event tu dah. Kalau anda nak buat event perniagaan, anda boleh buat event online video chat with messenger room broadcast in person get together with the people at the specific location. Boleh. Okay, kita abaikan ni. Okay, yang paling penting adalah event group. Anda boleh buat ini group, anda boleh buat public, private, okay, semua boleh buat. Ini adalah advertisement. Apabila anda ada group, page, anda boleh buat ad ini. Okay. Ini kalau klik add ni, lepas buat page, okay, dia akan keluar lah. Okay, macam ni. So, yang ini very complicated. Saya tak nak tunjuk kerana tidak ada masa untuk tunjuk semua ni. Okay. So, get started with the order. Ini perlu bayar, tak dah? Okay. Get more website visitors, boost posts, get more calls, boost and Instagram posts, promote your page. Inilah apa yang anda boleh buat. Kita buat page dulu lah. Kita klik sini. Buat page. Dia akan minta. Dulu ada banyak. Sekarang dia tak ada option banyak. Okay. Create page di sini. Okay. Page name. Ni. Kategori. Boleh buat. Okay. Ada. Yang ini. Connect and share with the customers or fans. Okay. Dulu dia akan minta. Sekarang lain pula. Tak apalah. Okay, let's say lah. Kita nak buat. Let's say kita buka bakery. Okay. Kita buka MJ Bakehouse. Let's say. Okay, category. Okay. Food. Okay. Kedai lah ada tak bakery? Sorry. Ada bakery. Okay, kita pilih bakery. Food. Anda boleh pilih ya. Anda boleh add category food and beverage. Food delivery service. Misalnya. Okay. Lepas tu pergi describe. Okay. Create page. Sekejap saja ni. Orang yang tak tahu, bolehlah guna cara ini. Okay. Save. Dia akan minta, kalau boleh, connect dengan nombor anda. Kerana dalam Facebook tu akan ada nombor anda dan orang boleh klik dan terus boleh communicate. Itu penting. Show people your number, ini semua. Okay, send code. Dia akan hantar code lah kepada saya. Okay, telah pun dapat satu code. So, saya pun akan... Okay, saya nak. Okay, beda. Kita boleh abaikan juga. Okay, saya abaikan. Okay. Lepas tu, yang ini kan, anda perlu ini buat di sini, di sini. Okay, ini kita panggil apa? Ini. Anda very simple. Sekarang dengan adanya Canva ni, okay, Canva. Anda boleh design. Tak perlulah gunakan Adobe Photoshop ataupun unit Photo Impact dengan begitu profesional. Tak perlu pun. Okay, pergi sini. Canva. Okay, saya ada. This is not my email lah. Saya gunakan email wife saya. Okay.
Okey, pasti boleh masuk. Okey. Pergi sini. Anda boleh buat macam-macam post di sini. Okey, pergi Facebook. Okey, kau. Okey, pergi sini cover. Let's say lah. Okey, di sini. Awak nak buat secara blank pun boleh ataupun anda boleh pilih yang ada di sini. Contohnya lah kan. Saya ambil di sini. Okey, saya tak mau edit-edit banyak lah. Okey, saya buat macam ni. NJ Cakes. Cake Ops. Let's say lah. Okey. Lepas tu saya buat macam ni saja. Then I download. Saya rasa boleh benda ni. Okey. Facebook cover. Okey. Yang ini pula ialah Facebook. Ah, picture. Profile picture ke apa-apa. Okey. Saya dah download. Okay. Downloadkan tadi. Mana? Okey. Oops. Okay, I boleh cari balik. Kalau tak jumpa, kita pergi all your designs. Okay, ni. Saya boleh download balik. Kalau I tak jumpa. So, I download saja. Saya download di sini. Lepas tu, saya boleh upload saja di sini. Senang saja. Siap. Pada masa yang sama, anda boleh pergi ke sini, cari. Okey. Facebook profile misalnya. Profile frame. Macam-macam adalah profile frame boleh apa-apalah. Okey. Ni. Okey. Saya boleh design sikit. Kalau you rasa macam tak bagus, so you boleh resize kat sini. Okey, Facebook. Okey. Nah. Top cover. Okey, yang ni lebih bagus. Ini lebih fit. Okey, adalah banyak lagi. So anda boleh gunakan. Okey. Lepas jadi macam ni, contohlah kan. Okey. Dan design sendiri pun boleh. Okey. Ini boleh tukar. Lepas tu anda boleh add button. Apa button you nak add? Okey, follow. Okey. Edit follow button, test button. Okey. Lepas tu ada banyak lagi di sini. Okey, groups, events. Okey, nak buat post. Create a post. So, what you can do, anda boleh pergi Facebook post kat sini. Bolehlah buat post. Ini post ni maksudnya iklan. So, anda boleh buat di sini, design-design semua tu. Lepas tu datang sini, buat post. Okay, itu. So, kalau ada kawan, anda boleh invite mereka. Okay, anda boleh invite rakan-rakan anda. Okey. Dan ini adalah benda-benda ni anda boleh gunakan publishing tools. Okey, ada banyaklah publishing tools ni. Okey. Okey, saya patah balik. Create post. Ha ni. Create post. Anda boleh gunakan create post ni. Lepas tu bolehlah. Ha, boleh buat sini. Lepas tu anda terus boleh buat dekat Instagram feed. Anda boleh connect ni. Okay. So, ni banyak fungsi di sini. Sekarang ada satu lagi, Creator Studio. Okay. Ni. Creator Studio ni advanced kit. Okay. Start exploring. Dulu tak ada. Okay. Sekarang ada Creator Studio. Ini. So, yang ini adalah benda-benda yang advanced kit.
Anda boleh tengok monetization, tengok. Anda boleh monetize with Facebook. Bagaimana monetize with Facebook? Ah, ini adalah satu trading yang lain. Okey, ini. Okey, kita patah balik dulu. No? Okey, kita patah balik. Home. Okey, home. So ada banyak fungsi di sini. Okay, Facebook dulu masa saya belajar awal-awal dulu bukanlah sehebat ini. Sekarang lain dah. Okay. Okay. Yang itu adalah business page yang kita boleh buat di sini. Okay, saya ada banyak di sini. Saya boleh tunjukkan di sini. Ha, ini MJ Cake House. Semua ni, okay, saya klik ini. Kita boleh send code. Okay, saya tak maulah. Okay. Okay. Saya cancelkan saja. So, anda boleh check semua benda ni. Okay. Perkara-perkara dalam yang ni. Dan anda boleh buat shop. Okay. Ini adalah satu cara orang buat. Okay. Saya tidak ada masa untuk menjelaskan semua. Nak menjelaskan semua pun saya memang susah. Saya pun kadang-kadang kita tengok ada benda-benda baru pula yang ada dalam sistem ni. Okey, algoritma-algoritma baru. Okey. Kalau tengok the real punya saya boleh tunjuk, yang ni satu contoh. Okey. Ha, ini real punya. Ha, ni mereka buat promosi ni hotel. Okey. Ha, mereka boleh tengok insights contohnya. Tengok insights ya. Ni insights. Kita boleh tengok berapa post yang kita buat dan beberapa orang dah melihat post kita, semua kita boleh tengok ni. Tengok. 298 people reach, 49 total page view semua ni. Kita boleh ambil lah data-data ni last 7 days. Kita nak ambil today, kita boleh klik today. Kita boleh tengok, oh ramai orang tak tengok page kita, no? Oh mungkin masalah. So kita kena buat satu strategi baru. Ini real page. Okey. Selain daripada ini, kalau anda tidak ingin buka, contohnya anda nak jual, saya ada satu komputer, takkan saya nak jual satu komputer tu, saya nak buka satu page, tak perlu. Tak perlu buka page. What you can do is, kalau ada, contohnya anda nak jual satu komputer lah, ataupun satu barang. Okey, second hand, anda jual, pergi ke sini saja. Marketplace, lepas tu, buat listing saja. Di sini. Okay. Ha, ni. Marketplace ni. Ha, sesiapa pun boleh jual. Tengok. Orang jual durian pun ada. Temin Kedah. So, dia akan tunjuk tempat-tempat terdekat saja. Tengok. Orang jual durian. Okay. So, boleh cari. Kalau orang cari. Misalnya kan. Find something to buy. Actually, you nak beli komputer. So, cari saja. Mesti ada orang jual. Macam mudah normal lah lebih kurang. Okay, ha, ni. Jitra, ada orang jual dekat Jitra. Ini bagi tempat-tempat dekat saja. Nah, jauh pun boleh. You boleh set. Okay, di sini price, item condition ataupun you tukar. Maybe you nak cari barang di Sungai Petani. Ada tak orang jual? Sungai Petani dalam lingkungan 40 mile saja. Okay, apply. Tengok. Sekarang 40 miles ni Penang termasuk lah. Sungai Petani dengan Penang ni dekat saja. Tak sampai 28 kilometer saja. Okay. Ha, ni. So bagaimana kita nak jual? Ada cara. So create a new listing. So apa anda nak jual? Kadang-kadang anda boleh buat job opening. Jika nak jual rumah pun boleh juga. Contohnya lah ada seorang pakcik datang jumpa anda. Ni adik saya nak jual rumah lah. Tak apalah, you jadi agent. Tak apalah pakcik saya tolong promotekan dalam internet. Kalau dapat jual, pakcik bagi komisen lah. Contoh. Okay, boleh. Vehicle boleh. Item for sale, ini anything lah. Ha, contohlah item. So, kita klik ini. Dan add photos. Okay. Dan title, price, category, condition. New, used like new, used good, used fair. Ini. Lepas tu,
stock. Single item lah. Okay. Maksudnya satu komputer saja. SKU, okay. Di mana? Okay, boost listing after post. Okay, ini. Contohlah, ini kena bayar atau tidak bayar. Okay. Hide from friends. Contohnya, kawan-kawan anda tidak akan nampak benda ni. This listing will be hidden from your Facebook friends. Akan dijumpai oleh orang lain. Nah, itu. Okay. So, ini satu cara kita nak jual barang. Saya tak mau tunjuklah. Tak cukup masa ni. Okay. So, dua cara. Satu adalah business page. Satu lagi adalah marketplace listing. Okay, anda boleh jual. Okay. Sekejap saja masa berlalu. Okay. Biar saya tunjukkan benda-benda lain. Okay. Itu adalah tentang Facebook. Ada banyak lagi WhatsApp ni. Okay. WhatsApp pun perlu digunakan. Kerana WhatsApp adalah satu medium komunikasi yang paling bagus. Okay, paling bagus. Okay. Okay, di sini WhatsApp. Sekarang mesti terlintas dalam fikiran anda. Oh, rupanya macam ini. Dulu saya pernah buat. Tapi tidak tahulah ada banyak benda lagi saya perlu belajar dalam Facebook ini. Anda belajar satu benda dalam Facebook hari ini, esok tidak semestinya anda tahu semua. Kerana Facebook ini sentiasa update algorithm. Maksudnya ciri-ciri mereka. So anda perlu mengoptimumkan ciri-ciri dalam Facebook itu. Okay? WhatsApp business. Okay? WhatsApp ini kita boleh gunakan especially for WhatsApp business, statistic message, mengantar message dan quick reply. Okay, quick reply kita boleh buat. Okay. Jadi. Okay. So, selanjutnya WhatsApp ini anda boleh gunakan. Okay, hantar gambar, waktu urus niaga, pautan media sosial, alamat email kalau WhatsApp business lah. Okay, kalau WhatsApp biasa tak ada lah benda-benda ni. Okay, laman web, uraian perniagaan, premis perniagaan. Ha, ini anda boleh gunakan. Okay, kalau nak cuba boleh cuba ni. Okay, saya tak boleh tunjuk. Saya tak dapat tunjuk contoh lah. Okay, mengenai Facebook ini. Okay. Selain daripada tu, Instagram. Instagram ini sekarang ada Insta Story, Insta Video, Insta Ads dan macam-macam lagi. Okay, ini salah satu contoh saja saya ambil. Tapi ini adalah layout yang lama. Okay, terkini dia landscape. Okay, lebih kurang tapi adalah fungsi-fungsi baru dalam Insta. Okay. Okay, anda boleh gunakan Instagram. Saya rasa orang muda lebih suka gunakan Instagram berbanding Facebook. Tapi anda boleh iklankan secara terus dalam Instagram ataupun sekaligus dalam Instagram dan juga Facebook. Kita boleh share, kongsikan tu. Okay. So, dalam Instagram ni ada dua akaun lah, macam Facebook lah. Okay. Dalam Facebook ini, kalau anda promotekan barang anda dalam Facebook business, Facebook page, maksudnya diri sendiri punya, anda boleh add sehingga 5,000 orang saja. Tapi kalau anda buka business page, lebih ramai lagi boleh ditambah dalam business page. Itu perbezaan. Begitu juga dengan Instagram. Dia ada peribadi dan juga perniagaan. So, kita fokus kepada perniagaan. Memaparkan dan menawarkan produk perkhidmatan CTA. Apa tu CTA? Call to action. Okay, call to action. Maksudnya anda nak beli ke atau mau? Alamat premis dan maklumat mengenai perniagaan untuk memudahkan komunikasi. Okay. Mempromosikan post dan membuat iklan berbayar boleh. Akses kepada insight. Insight maksudnya maklumat macam tadilah Facebook insight kan? Ini adalah cara-cara pemasaran Instagram sekarang berubah sedikit. Okay, adalah tapi sama juga. Optimize by data anda, pamerkan produk anda. Okay, lepas tu Instagram ini main dengan tag, image dan video saja. Jangan tulis panjang-panjang dalam Instagram, orang takkan baca. Nak tulis panjang-panjang, tulis dalam Facebook. Okay, jangan post saja. Engage, itu penting. Dan gunakan hashtag.
Okey, yang ni, PAT. Okey, dan post secara konsisten. Dan selalunya orang gunakan image dan video. Sebab itu dalam Instagram ni, anda boleh tukar image anda. Cantik sikit, tukar color sikit, boleh. Lepas tu, cara ambil gambar pun penting. Okey, itulah pemasaran Instagram. So Facebook boleh buat, Instagram boleh buat. Okey. Kalau anda nak buat perniagaan, jual barang, semua tu. Jangan lupa YouTube. Okay? Selain daripada Facebook, Instagram, WhatsApp, jangan lupa tentang YouTube ini. YouTube ini boleh digunakan untuk iklankan barang anda, tapi anda perlu bayar. Ataupun anda buat satu channel untuk iklankan barang, maksudnya buat video iklan anda. Ataupun kita panggil content. Okay? Anda boleh gunakan. Okey, misalnya yang ni. Okey. Apa YouTube channel marketing? Selalunya video title optimize it for more clicks. Kadang-kadang kan dalam YouTube channel ini anda tidak semestinya promotekan barang anda. Kadang-kadang content yang anda buat pun boleh menjana wang. Okey, untuk menjana wang dalam YouTube channel, syarat dia adalah anda perlu ada satu YouTube channel. Saya tak dapat tunjuklah. Tapi saya boleh tunjuk sekarang. Sikit lah saya boleh tunjuk. YouTube channel ni, jika pelanggan anda lebih, sorry, bukan pelanggan lah. Subscriber anda adalah 1,000 lebih. Dan watch hour, maksudnya jumlah orang, jumlah masa orang tonton lebih daripada 4,000 jam, anda akan start menjana duit dalam YouTube channel. Okey, itunya YouTube channel. Maksudnya anda tidak perlu jual barang, anda tidak perlu jual servis. Tapi anda boleh gunakan untuk buat iklan dalam YouTube. Kalau tak mau buat iklan, what you do? You buat video content. Contohnya mungkin anda adalah seorang graphic designer. Okey? Buatlah cara-cara satu video mengenai cara-cara buat graphic design. Upload video tu, ramai orang akan tengok, ramai orang akan subscribe. So dengan itu anda boleh monetize. Okey, ataupun kita panggil monetize your channel. Okey, saya ada satu contoh saya boleh tunjukkan. Lepas tu dalam ni, use a custom thumbnail, share video on social media, use call to action. Ha, yang ni untuk orang-orang yang buat iklan lah. Interview influencer in your niche, increase subscriber. Ha, ini penting. Okey, ini YouTube channel marketing. Dua cara, no? Ingat. Anda boleh buat marketing dalam YouTube, maksudnya tentang produk anda. Kedua adalah konten anda adalah produk anda. Buat video macam ini. Contohnya yang ni. Okay, tolong scankan ini. Kalau anda ada masa boleh scan ataupun anda boleh ikut laman web ini. bit.ly/ytnensh1. Ataupun you scan saja. Ini adalah YouTube channel saya. Boleh masuk YouTube channel saya dan boleh subscribe. Saya boleh kongsikan dalam, mungkin Amira boleh kongsikan dalam Facebook ke. Okey, ini. Link ini. Baik, doktor. I give me 1 minute. I give 1 minute lah. Kalau anda nak scan, boleh scan. Okey. Okey, kita tengok lah. YouTube ini. Okey. I copy. Sebenarnya panjang. Okey, ini channel saya. Maybe you can subscribe. Okay, saya ada banyak video. So, saya YouTuber. Okay, saya buat YouTube contents. Okay. Apa-apa yang saya buat, saya memang masukkan dalam YouTube. Saya ada banyak video dalam ni. Okay. Anda banyak lagi video, tak dapat nak upload. Okay. So, you boleh buat YouTube contents macam ini. Tapi bukannya satu hari you akan dapat duit, akan ambil masa. Okey, akan ambil masa. So sekarang saya boleh tengok saya punya YouTube. So nak buat senang saja. Okey. Pergi sini, you boleh upload video. Okey, create post pun boleh sekarang. Go live boleh. Ini klik. Sorry. Klik ini. Ini channel saya. YouTube Studio. Okey, I klik YouTube Studio. Okey. Ni.
Okay. Yang ini adalah iklan lain lah. Maksudnya training lain. Okay. So, beberapa orang saya boleh tengok live. Okay, ini monetization. Anda boleh buat. Tak ada masalah. Okay, ini content saya. Saya boleh tengok analytics sekarang. Okay. See live count. Okay, saya tengok live count. Berapa orang subscribe? Tengok subscribe sekarang. Dia akan naik. Anyone subscribe? No one subscribe. Oh my God. Okay. Kalau anda subscribe, dia akan naik. Okay, dia akan tunjuk. So, lifetime. Okay. Kalau orang subscribe, dia akan naik. Okay. Saya tak dapat nampak berapa orang tengok dalam Facebook. Ini contoh. Okay, ada orang unsubscribe. Ada orang subscribe. Ni tengok. Subscribe, unsubscribe pun dia akan kurang juga. Okay. Kalau subscribe. Okay. Contoh ini. Okay. So, anda boleh buat channel macam ini. Kadang-kadang kan, anda buat presentation dalam kelas. Presentation macam tu pun anda boleh jadikan video content dan jadikan satu YouTube channel untuk anda. Okay, boleh buat. Tiada masalah. Okay. Okay. So, ni. Okay. So, this is one of the way of YouTube. So, kalau nak subscribe, boleh scan lah. Boleh scan dan terus ke channel. Okay. Sekarang orang main dengan QR code. Ini saya create sendiri ya, QR code. Okay, YouTube. Lepas tu sekarang macam-macam QR code. Bukan macam dulu ya. QR code yang kalau hitam saja. Sekarang ini percuma saja. Nak buat QR code macam ini. Okay. Okay. Facebook, Instagram. Saya tama buat dalam Facebook. Letih lah. Saya nak buat Instagram letih lah. Okay, saya nak jual terus produk. Boleh juga. Sekarang di Malaysia ada banyak platform. Yang paling famous adalah Shopee dan Lazada. Even hari ini ya, ada satu training daripada Lazada. Saya tak dapat join. Saya tak jual barang dalam Lazada ataupun Shopee, tapi saya pergi belajar. Okay, bagaimana mereka menjalankan perniagaan. Okay. So, electronic marketplace adalah jual barang dalam Shopee, Lazada dan lain-lain marketplace. Okay. Yang paling famous adalah di Malaysia, kalau ikutkan statistik, yang paling famous Shopee, kedua Lazada, followed by PG Mall, lepas tu Carousel. Carousel ni ada satu kelebihan. Carousel ni dia C2C. Tapi kalau kita pergi ke Shopee ni pun C2C juga. Okay, tapi dia banyak kepada B2C, business to consumers. Okay. Kita tengok no. Contohnya kita tengok Shopee. Senang saja. Buat satu account Shopee ni not a big deal. Klik sini. Okay. Lepas tu pergi ke sini seller center. Saya ada satu account. Saya login saja. Okay. Verification telah pun hantar. Okay. Ini random ah. Okey. So, dalam sekelip mata anda boleh buat satu account dah. Okey, tak perlu risau. Okey. Ini satu dashboard. So, anda boleh listkan produk anda, add new product. Okay, apa produk anda, senang saja, very very simple nak upload dalam ini. Lepas tu kita boleh buat Shopee Ads, Marketing Center. Okay, sekarang dia orang bagi adalah Seller Summit. Okay, ni Seller Summit ni training ataupun dia orang bagi ni. So 14 Julai, catch the event happening online. So anda boleh pergi belajar. Okay, bagaimana kita boleh jual barang dalam Shopee. Contohlah kan.
Okay, very simple. Kan anda ada mazhab, saya katakan dua benda. Masa ini penting. Okay, masa dengan knowledge. Kadang-kadang ada knowledge tapi tak ada masa tak boleh buat. Kadang-kadang ada masa tapi tak ada knowledge. Okay, so dua-dua perlu digabungkan. Ini satu cara. Kalau Lazada, very straightforward. Lazada ada satu lagi. Sell on Lazada, klik ini. Daftar account. Okay, daftar account dan boleh masuk. Saya ada account tapi lupa nak masuk dia. Takut, boleh masuk. Ah, boleh. Okay, this is my Lazada account. Saya rasa ini sell on Lazada. Okay. So, okay, yang ini. Satu lagi, kalau awak nak belajar tentang Lazada ini, dia ada Lazada University. Banyak tutorial, anda boleh belajar. Klik ini, education.lazada.com.my. Bayangkan ya, anda pergi ke training Lazada, anda belajar tentang Lazada ni, dan anda dapat sertifikat daripada Lazada mengenai, okay, anda dapat sertifikat, anda telah pun di dipanggil apa, dicerap sebagai online seller ataupun dapat sertifikat daripada Lazada. Yang itu boleh menjadi added value apabila anda cari kerja. Boleh. Mungkin anda adalah pelajar marketing ataupun anda dah cari kerja marketing. So kalau anda hantar macam ini, syarikat itu boleh ambil kerana anda ada knowledge online. Salah satu cara. Okay, career enhancement. Okay. Tidak semestinya anda jual. Pergi saja training ini, belajar. Okay, ini. The basics, operation excellence, grow with Lazada and so on. Okay, ini satu cara. So, jika let's say lah, ada seorang pakcik, neighbor anda, dia jual di Pasar Malam. Dia jual apa? Jual kasut contohnya. So, anda ada knowledge, ada masa. Pakcik itu ada barang. So, boleh anda boleh mengambil barang pakcik itu, boleh tolong jualkan barang itu dalam online. Bukan you pergi jual di Pasar Malam. Anda jual dalam marketplace. Electronic marketplace which is Shopee, Lazada, Carousel, PG Mall and so on. PG Mall pun saya pernah access, Carousel pun saya pernah access. Okay, itu. Itu kelebihan-kelebihan. So sekarang cakap, ada banyak peluang. Ada barang jual dalam marketplace. Nak jadi tukang jual ataupun tukang promo boleh gunakan Facebook ataupun jual barang sendiri. Tak ada barang, tak ada perkhidmatan, masih ada peluang. Apa dia? Affiliate marketing. Anda masih boleh jual. Tak ada produk, tak ada servis, masih boleh jual. Jadi YouTuber. YouTube content developer. Okay? YouTube content developer. Okay. Saya tak mau jual barang, saya tak mau buat YouTube content. Saya nak ajar jadi agent. Buatlah dropship. Okay, buatlah dropship. Dropship ini kena pandai-pandai carilah. Banyak ada dropship. Carilah kawan-kawan. Okay, mula-mula susah. Lama-lama dia jadi senang. Yang ni saya dah terangkan. Apa itu affiliate marketing. Referral marketing. Okay. Okay, yang ini adalah advertising dalam Google. Yang ini anda boleh baca. Sebenarnya anda boleh cari tengok dalam internet. Kalau anda nak jual barang, okay, nak menjadikan barang anda lebih dikenali ataupun lebih di lebih senang dilihat dalam internet, anda perlu gunakan Google AdWords, Google AdSense, AdMobs and Google Analytics. Okay, ini. Yang ini pula adalah digital landscape in Malaysia. Okay. So, jika nak jual B2B, inilah Alibaba. Saya rasa anda semua tahu Alibaba. Okay, pergi Alibaba boleh beli barang secara pukal. Kalau C2C, Carousel, Facebook. Facebook pun C2C juga. Consumer to consumer. Lepas tu Instagram. Lepas tu, yang ni. Okay. C2C. Classified ini adalah lebih kepada murah.my.
Ada orang jual barang dalam mudah dan mai. Especially barang-barang terpakai. Ini property guru ini adalah jual rumah, jual properties lah. Saya pernah guna property guru, iProperty. Mudah.my, Kalis pun saya pernah guna. Okay. Carousel, saya tak jarang beli. Okay, tak pernah beli pun. eBay pernah beli. WhatsApp, ini semua saya beli. Okay. Okay. Selain daripada itu, ada juga B2C yang ini. Okay, marketplace. Anda jual dalam Shopee, Lazada, GoShop tak boleh. Okay, mungkin Lelong. Lelong.com.my ini tak famous dah sekarang. Okay, masih ada lagi. Okay, tapi yang paling famous sekarang adalah Shopee dan Lazada. Yang ini adalah B2C tapi e-tailers. E-tailers maksudnya hanya syarikat ini jual terus kepada customer. Yang ini anyone can sell. Apa pun boleh jual. Okay. Okay. Dan sekarang kita ada banyak platform. Yang ini tak perlulah. Okay. Okay. Let's say lah, anda fikir anda tak mau jual barang, tak mau buat dropship. Saya ada satu tips untuk anda daripada kerajaan Malaysia. So what you can do is pergi daftar mdek.com.my. Sorry, mdek.my. Yang ini, dalam website ini, anda boleh belajar tentang, ini selalu kalau masuk kelas saya mesti akan pastikan pelajar saya masuk dalam ini, belajar dalam Go e-commerce ini. Okay? Dalam ini ada beberapa nota dan juga video-video untuk belajar. Anda boleh belajar benda tu. Okey. Okey, ini untuk belajar. Pada masa yang sama, MDEC juga memberikan satu lagi peluang kepada pelajar. Saya rasa dalam satu atau dua bulan lagi anda akan nampak di UAM lah. Okey. E-rezeki. Mungkin anda pernah dengar. E-rezeki ini adalah anda buat perniagaan secara freelance. Earn additional income from working online. Anda jadi digital micro task worker, digital worker ataupun digital enable task. Contohnya, anda boleh masuk dalam e-rezeki ni, daftar ni. Lepas tu boleh ada, dalam tu ada banyak syarikat. So, you boleh pergi ambil digital task yang diberikan. So, anda ambil, lepas tu anda buat. Okay, saya tak boleh terangkan banyak, tapi itulah freelance. Dan anda dah duduk di rumah, selagi ada internet, ada ilmu, okay, boleh buat. Okay. Dan ada juga digital task yang menjadi riders. Bukan dalam komputer, jadi riders kepada perniagaan tertentu. Boleh juga. Kalau kita nak tengok, e-rezeki boleh tengok di sini. Yang ini adalah lebih kepada tak ada barang, tak ada servis. Tapi saya ada knowledge, saya nak gunakan knowledge saya. Knowledge saya adalah web designing ataupun graphic designing. Boleh gunakan. Okay, boleh gunakan ini. Okay, jadi tadi e-rezeki bolehlah. Saya bukan promo, saya hanya tunjukkan. Okay, ini adalah inisiatif kerajaan. Okay, e-rezeki. Okay, ini. So, pergi sign in saja. Okay, mula-mula register lah. Okay, register dan gunakan ni. Dia perlukan orang Malaysia saja. It's only for Malaysians. Okay, you have to put your IC number. Okay. That's the thing. So what you can do over here? Click like e-rezeki ini, anda akan dapat. Now everyone can benefit from the digital economy. Each and everyone. So anda akan buat tiga kerja ni, so anda boleh lihatlah. Ini. Anda tidak pun semestinya orang yang pandai dalam digital lah. Itulah. Tolong buang mitos ini. Saya nak buat online business ni, saya punya knowledge tentang komputer ni mestilah up to date. Tidak semestinya. Sekarang ada banyak tools, banyak software-software yang ringkas untuk hasilkan graphic design. Okay? So, anda boleh gunakan.
So sudah sampai ke penghujung, last one slide. Mungkin anda fikir saya ni bukan tahu nak buat poster untuk iklan-iklan barang saya. Tak perlu risau. Ada banyak tool. Ini adalah design software. Yang paling famous adalah Canva. Spark.adobe.com. Pixlr ini adalah photo editor. Lepas tu yang ni ambil gambar. Ha, ni. Lepas tu Snapper. Snapper pun satu graphic design juga. Tapi yang paling famous adalah Canva. Okay. So, kesimpulannya, untuk menjadi usahawan dalam alam maya ni, anda tidak semestinya ada produk ataupun servis. Okay? Jika ada produk dan servis, itu adalah satu kelebihan. Jika tidak ada, sebagai seorang pelajar, anda boleh pergi ke platform-platform seperti referral, affiliate, dropship, e-rezeki yang memberikan freelance online workforce ataupun online workplace. Anda boleh mengoptimumkan benda-benda ini untuk mendapat banyak faedah. Especially faedah berdasar ataupun kita panggil money oriented benefit. Okay, money oriented, monetary benefits. Okay. Okay, thank you for your 1.5 hour, not 1.5 hour, 1 hour 18 minutes. Thank you very much. Maybe I go very fast. Thank you. Thank you, Abida. You can take over the floor. Alright, Doktor. Terima kasih diucapkan kepada panel kita iaitu Dr. Martin atas perkongsian yang telah disampaikan sebentar tadi. Para hadirin, di sini terdapat beberapa sedikit soalan yang ditujukan di Facebook, iaitu soalan yang pertama daripada Lev Dia. Soalan ini ditujukan kepada ya saya. Can you share the link dalam link Facebook dalam apa chat box? Boleh boleh. Sebentar ya. Sorry ya. Oh, Amira buka dua-dua kot. Nampak, dengar bunyi. Okay. Doktor, saya dah share. Dapat buka tak? Okay. Terima kasih. Boleh teruskan. Okay, di sini soalan di Facebook daripada Lev Dia. Saya nak tanya macam mana saya nak atasi perasaan malu yang mempromosikan bisnes kita di alam maya. Okay. Satu persoalan yang bagus. Okay. Ini kalau nak sebelum jawab soalan ni, saya perlu ceritakan sedikit. Okay. By default ataupun by nature, semua orang malu, segan. Okay. Nak buat video, nak buat iklan, nak buat perniagaan. Okay, itu adalah perasaan normal. Tapi anda perlu, okay, keluar daripada benda-benda ni. Salah satu tempat untuk melatih diri anda adalah apabila ada presentation dalam kelas ataupun ada benda-benda yang ataupun macam live event ataupun video influencers yang buat event-event dalam Facebook, pergi tengok bagaimana mereka buat. Okay, bagaimana kita buat. Satu lagi adalah nak buang rasa malu tu memang susah. Terpaksa kita buat content video semua tu, dan lama kelamaan benda-benda ni akan bukan hilang, akan berkurangan. Okay, saya pun mula-mula saya buatkan YouTube ni, saya rasa malu juga. Adakah orang akan komen tentang bahasa kita? Adakah orang akan komen tentang fizikal kita? Okay, orang tetap akan komen. Jangan peduli tentang orang. Itu pertama. Kedua adalah be proactive. Okay, be proactive. Lepas tu last kali, be motivated untuk buat sesuatu benda. Okay, itu satu cara lah untuk rasa untuk buang rasa malu tu. But actually it's by default semua orang ada. Okay, kadang-kadang kita pegang mic pun bergetar tangan kita nak cakap. Okay, tapi sekarang tengok. Sekarang kita boleh buat live event. Okay, this is very common. Okay, no worries about that. Okay, thank you. Saya
Harap boleh jawab, dapat jawab soalan ni. Okey, kita pergi ke soalan kedua. Boleh ke? Boleh. Daripada Lokman Sulaiman. Sir, ada cara ke nak buat e-commerce tanpa promote kat media sosial sendiri? Ulang sekali lagi. Sir, ada cara ke nak buat e-commerce tanpa promote kat media sosial sendiri? Buat e-commerce ke? Macam mana? Macam nak spell ni? Mungkin saya boleh dalam ni. Oh ini dalam ni ada Sir Lukman, ada cara ke nak buat e-commerce tanpa promote kat media sosial sendiri. Okey, ada. Okey, tapi sebenarnya macam mana pun dalam perniagaan ini akan menjadi sendiri juga. Okey, contohnya kalau pasal sekarang kita mempunyai satu device yang dianggap sebagai handphone ini adalah personalized. Tanpa menggunakan platform kita, boleh. Tapi macam mana pun, contohnya kita gunakan YouTube ataupun tempat-tempat lain, okay? Mesti orang tahu. Tapi satulah, kalau awak jual dalam dalam Facebook ataupun Instagram, Insta Business ataupun Facebook Business Page, orang tidak tahu siapa yang jual. Pasal mereka dapat perniagaan, bukan Lukman. Okay. Kalau tak mau juga, what you can do? You boleh buat referral marketing. Okay, referral marketing ni orang akan mengenali siapa yang buat, pasal dia ada link semua tu. Tapi yang paling best adalah buat dalam Shopee, nak jual barang kan? Shopee ataupun tempat-tempat lain. Misalnya Lazada, okay, eBay, yang tu boleh. Okay. Tapi dalam dunia internet ini, tanpa promote kat media sosial sendiri ni agak susah lah. Kita bukan promote dalam media sosial sendiri. Sebenarnya kita jual dalam media sosial yang kita create, iaitu business page. Orang takkan tahu siapa yang jual tu, siapakah pemilik syarikat tu, unless you buat live event dan tunjuk muka. Okay, so no worries about that. Okay, I rasa saya dah jawab. Okay, thank you. Okay, soalan daripada Nur Akila. Macam mana kita nak konsistenkan dalam perniagaan online? Konsisten? Macam mana kita nak konsistenkan dalam perniagaan online? Okay, daripada Ainul Fariha ke? Ni Nur Akila. Nur Akila. Ulang sekali lagi soalan tu. Macam mana kita nak konsistenkan dalam perniagaan online? Oh, konsisten. Okey, yang paling pertama adalah jika anda buat perniagaan dalam especially dalam social media ni, anda perlu konsisten dari segi post. Misalnya, mungkin anda fikir, takkan hari-hari saya nak buat iklan. Okey, anda perasan tak dalam Facebook ataupun Insta Business ini, kadang-kadang orang buat live event. Misalnya orang yang jual tudung. Dia takkan jual tudung, hari-hari dia promo tudung dia, belilah tudung saya. Ini adalah kain bagus, dia takkan buat. Kadang-kadang dia akan buat, misalnya dia akan buat macam teaser. Teaser maksudnya lagi sebulan dia nak keluarkan barang, okay? Dia akan buat teaser untuk barang itu, okay? So maksudnya dia ni konsisten, dia bukannya senyap dalam media sosial tu. Itu adalah salah satu kita maintain konsistensi. Lagi satu adalah kita boleh buat soft sell. Soft sell ini bukan minta ataupun kita paksa orang beli. Apa yang kita perlu buat adalah soft sell ni, mereka akan buat misalnya akan buat iklan, lepas tu there is no satu terma ataupun satu nombor ataupun satu klik untuk beli barang. Dia mungkin menceritakan tentang kebaikan barang itu ataupun kelebihan barang itu. Kadang-kadang saya tengok dalam untuk inilah, untuk mengenali Facebook tu, saya masuk, kadang-kadang mereka tunjuk cara-cara nak pakai tudung ataupun cara-cara pakai barangan tersebut. Okay, misalnya makeup. Saya selalunya tengok kan, ramai orang sekarang buat live event tentang makeup. Itu konsisten, maksudnya kita menarik perhatian orang untuk sentiasa melihat Facebook kita. So itu kita, cara kita untuk konsisten.
Okay, jangan jual barang saja. Attract, magnet sales. Okay, attract. Okay, thank you. Okay, soalan last daripada Aina Fariha. Saya nak tanya, ada tip tak untuk konsistenkan untuk post atau promosi kita punya barang kat semua platform media sosial? Atau kita perlu pilih satu platform saja untuk promosi? Okay. Dari segi promosi ni, saya ini pengalaman saya melihatlah ataupun melihat kawan saya buat ataupun melihat apa yang ada dalam internet. Mereka konsisten, okay, dari segi post seperti mana saya cakap tadi. Okay. Tidak semestinya hanya fokus untuk jual barang saja. Kadang-kadang mereka buat teaser, soft sell dan benda-benda lain lah. Okay. Lepas tu, promosi ini tidak semestinya promosi barang saja. Okay. Kadang-kadang mereka buat promosi barang-barang yang akan datang. Tapi tidak ada harga lagi. Okay. Dan satu lagi adalah kita boleh gunakan multi platform. Tiada masalah. Okay, tiada masalah. Tapi pastikan tidak mengelirukan pelanggan anda. Dan anda boleh konsisten. Let's say anda gunakan Facebook dan Instagram. Misalnya dalam Instagram ini anda mendapat lebih reach ataupun engagement, lebih baik gunakan Instagram. Dan terpulang kepada barang yang anda nak jual. Kadang-kadang jika barang itu adalah barang yang memfokuskan orang muda, lebih baik gunakan Instagram. Pasal sekarang Facebook kan, dia dalam tu banyak post. Kadang-kadang ada politics, kadang-kadang ada benda-benda yang tidak berkaitan dengan kita, macam-macam. So orang scroll lambat. Satu lagi Facebook ni kalau scroll dalam mobile phone susah sikit. Dan orang muda ni lebih banyak gunakan handphone, mobile users. So kalau gunakan Instagram lebih bagus. Tapi tidak salah kita gunakan multi platform. Facebook dan Instagram. Dan untuk makluman anda, anda boleh kongsikan apa yang anda post dalam Facebook ke Instagram dan terbaliknya. Okey, boleh buat. Okey, tapi iklan yang sama. Okey, ataupun benda yang sama. Okey, tiada masalah. No worries about that. Okey. Okey. Ada satu lagi soalan kot? Sebenarnya banyak soalan. Last soalan. Boleh ke? Boleh. Daripada Nuruhani. Bagaimana hendak kita mengembangkan perniagaan melalui marketplace? Okey. Mampukah iklan berbayar menarik lebih ramai pelanggan untuk berminat dengan produk yang kita jual? Betul kan? Betul. Ada dua soalan tapi betul nak jawab. Okey. Apa? Bagaimanakah anda mengembangkan perniagaan melalui marketplace? Okay. Kalau kita tengok marketplace ni, okay, especially Shopee dan Lazada ni, anda mengembangkan bukan senang. It's not a on day job ataupun overnight promotion. Okay. Saya pernah menghadiri beberapa kursus. Okay. Dalam Shopee ni ataupun especially Shopee lah. Misalnya kan, orang yang mendaftar dalam Shopee ni, buat pertama kali mereka akan bagi free ad. Okay, free ad ataupun kredit lah untuk buat ad. Kita boleh gunakan peluang-peluang itu untuk mengiklankan barang-barang kita. Okay, dan cara kita nak kembangkan tu, okay. Dalam marketplace ni, dia ada banyak cara. Cara kita tulis. Okay, cara kita tulis penceritaan barang itu. Okay, dalam marketplace, kita boleh nampak orang tulis memang menarik. Lepas tu kita pastikan orang beli. Lepas orang beli tu kita follow up. Anda tengoklah komen-komen itu. Dan kita punya rating dalam marketplace tu perlulah tinggi. Walaupun satu orang beli, pastikan dia ni puas hati, dia bagi rating yang tinggi. Orang kedua beli, orang ketiga beli. Jika sentiasa orang membeli, ia akan memberi gambaran yang baik tentang barang anda. Okay, anda boleh nampak dalam Shopee. Okay, misalnya kalau pergi Shopee, you cari tengok barang dan dalam tu kita boleh buat listing dah. Paling banyak jual, star rating semua tu. Okay. So cara memperkembangkan adalah of course Shopee ad boleh digunakan. Kalau diberi percuma pada awalnya kita boleh gunakan. Kalau tidak diberikan, kita boleh gunakan cara-cara lain lah. Mungkin kita ambil iklan tu ataupun ambil Shopee tu. Tapi jangan ambil Shopee punya tu.
post di Facebook ya, Facebook business page. Nanti Facebook business page akan block. Asal Facebook ini ada algoritma. Kalau you buat bercanggah dengan iklan dalam Facebook tu, dia akan block. Nanti Facebook page anda akan block, dia akan takkan buka lah 2-3 hari ataupun seminggu. Okay. So mungkin you boleh gunakan inisiatif luar daripada Shopee marketplace ataupun Lazada marketplace. Tapi pastikan anda ada sales. Itu penting. Okay. 1-2-3 sales, lepas tu dapatkan rating yang bagus, memberi customer service dan automatic pelanggan yang beli sebelum ini dengan ratingnya akan menggalakkan pelanggan baru membeli barang itu. Okay. Dan untuk menggalakkan pelanggan anda membeli barang anda, pertama ialah cara penceritaan tentang barang anda dalam Shopee. Jangan letak satu gambar saja dalam Shopee. Letak gambar, 2-3 gambar. Okay. Lepas tu letak video tentang gambar itu yang connect dengan YouTube. Kerana daripada YouTube, orang boleh datang ke Shopee. Ataupun orang lihat dalam tu, bolehlah mereka akan nampak. Tapi dalam tu, Shopee selalunya tak boleh connect. Dia letak video saja. Apa yang lah connect sampai Facebook. Sorry, sampai YouTube. Okay. Itu satu caranya. So there is no single rule to break the, you know, market. Okay, you have to try. Okay. Okay, thank you. Alright. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Mati atas perkongsian beliau sebentar tadi. Harap kita semua memperoleh ilmu dan mengaplikasikan dalam kehidupan kita. Para hadirin sekalian, boleh scan QR code yang sedang dipaparkan di page Inasis Petro SG. Google Form akan dibuka selama 5 minit sahaja. Saya mewakili majlis ingin mengucapkan ucapan rasa syukur dan terima kasih kepada semua pihak atas perhatian dan kerja hadirin sekalian. Di kesempatan ini, saya ingin memohon ribuan kemaafan andai ada salah dan silap sepanjang mengacarkan majlis ini. Bagi kedusun memetik kelapa, kelapa muda si kelapa bali, jari disusun maaf dipinta, banyak usia bersua kembali. Kalau ada jodoh, kita berjumpa lagi. Dengan ini, saya mengakhiri majlis dengan ucapan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Doktor, boleh tak kita sebelum tamat program pada malam ini, kita ambil gambar bersama-sama? Saya dah ambil dah. Thank you.